Okay, guys. Come. Mai depan, mai depan. Okay, saya tahu korang penat training, okay. Tak apa. Saya ada nak cakap sedikit lah. Okay, esok kita akan terbang ke Sarawak. Okay, kita akan terbang ke Sarawak. Kita nak apa, guys? Kita nak 3 mata penuh. Sebab apa 3 mata penuh? Sebab bila kita dapat 3 mata penuh, kita bawa balik ke KL ni, apa kita dapat? Kita layak ke Liga Super 2021, geng. Walaupun kita ada lagi 3 perlawanan lepas ni, tak payah tunggulah. Kasi settle kat Sarawak. Senang. Tak payah nak pening kepala. Betul tak? Okay. Esok kita pergi Sarawak, kita menang 3 mata. Lepas tu kita boleh relax. Okay, kita relax. Kita boleh kumpul tenaga, fokus dekat Piala Malaysia, geng. Ha, kita boleh fokus dekat Piala Malaysia. Kita boleh cuba kita punya kekuatan boleh pergi sampai mana Piala Malaysia. Betul tak? Kita lawan esok, jangan main-main. Kita attack kau-kau, okay? Ha? Gena boyu, okay? Serang. Kepala, bagi gol. Okay, ni Akif, Josu. Bagi, kawal, tengah. Jangan takut, kontrol. Ha? Biar matof, okay? Ha, kawal kita punya defend. Sadam, okay, ha? Jaga kita punya gol. Jangan takut. Sarawak United kita boleh kalahkan. Jangan seri, jangan kalah. Kita nak menang, saya nak menang. Sebab saya nak fokus Piala Malaysia. Kalau kita terhege-hege juga dengan Sarawak United ni, Piala Malaysia goodbye. Ha? Okay, semua ready, okay? Kita pergi Sarawak, kita nak apa? Kita nak menang. Hai, kembali lagi bersama Genji Manager untuk the first ever series Genji Manager, iaitu Kuala Lumpur Bangkit. Okey, sekarang kita dah masuk part yang ke-6. Okey, minggu ni adalah antara match-match yang penting. Sebab apa? Kita akan pergi ke Sarawak dan akan mengutip 3 mata penuh untuk kita lock kita punya Liga Super 2021. Okey, sebelum ni kita tewaskan Kelantan 1-0 dekat home. Okey, untuk kali ni kita kena bertemu Sarawak United away dekat Sarawak, dan kita ada lagi 3 perlawanan lagi. JDT 2 di away, Terengganu 2 di home dan Selangor 2 di home. Okey, ni tak penting. Yang penting Sarawak United. Saya nak menang. Okey. Sebab apa nak menang? Saya nak fokus dekat Piala Malaysia. Okey. Kita boleh rehatkan player-player utama, kita boleh rotate untuk habiskan liga. Dan kita boleh bermula dekat Piala Malaysia dengan kekuatan yang sebenar. Kita nak buang masa, kita tengok apa yang siapa yang akan kita bawa. Okey, berita baik, episod lepas saya dah beritahu saya ada nak buat pembelian Anthony Proya. Apa? Anthony Proya. Sorry, Anthony Proya, player Australia 26 tahun. Kita berjaya beli dia, geng. Okey, dia pun dah datang ke KL untuk memulakan tugas. Tapi saya tak bawa dia ke Sarawak. Saya nak dia settle down dulu, cari rumah sewa apa semua. Okey, bagi cool down. Okey, dia boleh tengok game kita dekat TV je cukup. Okey, maybe kita akan gunakan dia kalau kita menang malam ni. So lagi 3 perlawanan kita akan test dia lah. Agak tak manis lah kalau saya bawa dia untuk lawan ke Sarawak, kan. Okey, dia akan emosi kita punya striker pun akan sedikit menurun lah, kan. Player baru bagi Chan yang kita dah bagi KL naik ke top ni, buat-buat lupa, kan. So kita nak jaga emosi pemain kita. So kita bagi Anthony Proya ni rehat dulu, settle down dekat KL. Okay, taktik macam biasa saya akan gunakan 4-1-4-1. Pertahanan terakhir kita Syahri, Sadam Syahri. 4 back 4 kita Zafri Yahya, Wan Nadres, Baymatov dan Muhammad Fauzi. Bahagian tengah kita dikemudi Paulo Josu, ni Akif Syahiran, Miles. Okey, memang 3 serangkai yang saya cukup selesa untuk season ni. Okey, bahagian depan kita bawa Guilherme de Paula, Guy Gnoboyu. Okey, walaupun Guilherme de Paula tidak akan sambung kontrak dengan kita, tapi saya harapkan dia akan memberi kerjasama yang baguslah untuk KL.
Okey, bahagian tepi kita akan bawa Indra Putra Mahyudin. Okey, sub kita akan bawa Kuzairi untuk goalkeeper. Kita akan bawa Khairul Johar untuk backup Mark Fauzi, right back kita. Okey, Fitri Omar, Fakir Syahrani, Asri Cucu untuk backup kita punya striker, Mir Adam untuk defend dan Tipan Rush untuk bahagian tengah kita lah. Okay, so mentality positif, tak mahu positif, kita serang, attacking. In position, okay, kita bermain dengan high tempo yang tinggi. Kita nak 3 menang, kita nak 3 mata guys. Okay, defensive line kita naik sikit. Okay, so jom kita pergi ke Sarawak. Okay, so Sarawak United membawa formasi 4-2-3-1. Okay, dan kita dengan kita punya 4-1-4-1. Okay, so kita akan pergi ke dressing room. Sebelum kita berangkat ke Sarawak pun kita dah bagi semangat satu dua kata, tapi kita akan passion lagi. Okay, come on guys, ini dah peluang kita untuk layak dengan selesa ke Liga Super. Jangan ambil risiko, tunggu ke saat yang akhir. Inilah masanya geng. Okay, jom. Come on. Sarawak United versus Kuala Lumpur. Bermain di Sarawak, di Stadium Sarawak. Okay. Huh, come on. Serang. Tiga mata. Okay, dah masuk minit yang ke-15. Oh, Guilherme De Paula terencok-rencok sikit. Adakah dia boleh meneruskan perlawanan? Come on, ini yang kita tak nak. Di saat-saat yang penting macam ni, kita perlukan Guilherme De Paula untuk menjaringkan gol. Dah masuk ke yang setengah jam. Guilherme De Paula masih, dia kata okey. Dia boleh teruskan. Tapi kita masih belum ada highlight-highlight yang menarik. Come on. Kita bagi sedikit encourage. Come on. Please. Eh, jet lag ke apa ni? Baru pergi Sarawak. Bukan pergi Jepun ke apa. Pergi Sarawak takkan jet lag kot. Macam tak biasa main je. Okay, rasanya kita kena tukar Guilherme De Paula tu. Dia dah tak boleh teruskan saya rasa. Okay, half time. Masing-masing tak berapa banyak shot. Okay, Kuala Lumpur ada 4 shot dan 2 on target. Okay, manakala Sarawak United 3 shot dan 1 on target. Sarawak United mengawal sedikit perlawanan. Okay, tak apa. Come on. Kita kena bagi assertive sikit. Kata-kata kita tak, saya tak berapa berkenan dengan korang punya persembahan. Okay, so kita end team talk. Okay, kita pergi ke technical. Kita gantikan Guilherme De Paula dengan Ahmad Fakri Syahrani. Okay, diharapkan Lord Fakri boleh memberi sesuatu untuk Kuala Lumpur. Adakah dia boleh memujuk hati saya untuk sambung kontrak dia kan? Inilah masa dia membuktikan. Kalau dapat 2 gol Fakri, aku sambung kontrak kau. Wow, nasib baik keeper boleh tahan gol tadi tu. Bahaya. Okay, guna Boyu ke belakang mencari Milos. Milos bagi ke Zafri Yahya. Ni Akif, Indra Putih Mahidin dan gol. Handaran daripada Ni Akif Syahiran mencari Indra Putih Mahidin dan seperti biasa, Indra Putra Mahyudin tidak mengecewakan. Okay, dia pun umur dah 38. Next season 39. Adakah saya nak ambil risiko dia untuk sambung kontrak lagi? Mungkin saya akan ambil dia as coach ke, ataupun maybe sebab dia banyak berjasa dengan Kuala Lumpur. Kita akan berbincang nanti habis match ni, kita akan bincang Indra Putra Mahyudin lah untuk dia punya masa depan dengan KL. Okey, lontaran di bahagian bawah Sarawak United tapi berjaya dirampas Kuala Lumpur. Paulo Josu mencari Milos mengawal permainan tapi dilepaskan Kovacevic. Nasib baik Syahri berjaya menepis
cubaan bahaya itu. So corner daripada Sarawak United tidak memberikan bahaya untuk Kuala Lumpur. Perlawanan diteruskan masuk minit yang ke-60. Kuala Lumpur mendahului Sarawak United dengan 1-0. Come on, come on, come on. Fakir Syarani. Eh, dia dengar saya cakap 2 gol tu, dia macam takut-takut dia. Lihat. Saya gurau je. Teruskan, main macam biasa. Okay, dah masuk minit yang ke-70. Kita perlu buat sedikit pertukaran. Come on. Kita... semua main baik lagi. Okay, Mohd Fauzi kita keluarkan, kita gantikan Khairul Johar. Untuk kita memperkuatkan bahagian defense kita dan overlapping. Kita teruskan permainan. Oh, tandukan bahaya daripada Sarawak United. Okay, kita bermain tempo perlahan sedikit dan kita buang masa sikit. Okay, kita teruskan. Masa minit yang ke-75, Indra Putra Mahyudin kena kad kuning. Paulo Josu agak kepenatan di situ. Come on. Okay, so kita akan lakukan pertukaran yang kedua. Kita akan gantikan Indra Putra Mahyudin dengan Asli Cucu. Okay, confirm sub. Sambung permainan. Thank you Indra. You are legend. Come on, masuk minit ke-86. Tak ada apa yang berlaku. Okay, kita lakukan pertukaran yang terakhir. Di minit-minit terakhir ni, kita gantikan Paulo Josu yang sudah kepenatan dah tu. Tak dapat teruskan, kita ganti dengan pelari muda kita, Timpan Rush. Oh, dah cukup lah. Oh, dah 3 pertukaran lah. Sorry. Tak apa, kita teruskan. Kita habiskan perlawanan ini. Why feel. Okay, mana 4 minit masa tambahan. Masa akan tamat bila-bila masa saja lagi. Fokus. Dan. Eh, lama ni nak habis. Ref. Whistle. Dan yes, welcome to Liga Super Kuala Lumpur. Welcome to Liga Super 2021. Woo! Okay. So, kita Kuala Lumpur selepas 19 perlawanan, kita berjaya menang 13, seri 4 dan tewas 2. Okay, walaupun ikut matematik, kita perlukan lagi satu mata sebenarnya. Sebab Kelantan mungkin ada peluang untuk layak juga kalau dia menang 3-3 perlawanan terakhir dia. Dan kita tewas 3-3 perlawanan terakhir kita. Tapi saya yakin dalam 9 mata yang kita nak dapat tu, satu mata kita mesti boleh dapat. Dalam 3 perlawanan tu, mesti satu mata kita boleh dapat. So, saya amat confident Kuala Lumpur season ni akan layak ke Liga Super. Sebab apa? Season lagi 3 perlawanan kita akan bertemu dengan Johor DT 2, Terengganu 2 dan Selangor 2. Okey. Saya yakin dalam 3-3 perlawanan ni satu mata dalam tangan. Okey. Saya tak nak tunjuk dah Liga Perdana punya game, sebab esok kita akan kembali untuk perlawanan pertama Piala Malaysia. Dan saya akan juga share berita gembira yang saya yakin kita boleh dapat mata yang maksimum bertemu dengan ketiga-tiga perlawanan terakhir Liga Perdana ni lah. Okey, dan esok saya akan kembali dengan perlawanan bertemu dengan PDRM dan Sarawak United untuk Grup A Piala Malaysia. Okey, itu saja video untuk kali ni. Berminat video-video macam ni, berminat dengan Football Manager, especially korang penggemar FM di Malaysia, okey, support, like, share dan subscribe. Bantu saya untuk growkan channel ini. Okey, channel saya Gaji Manager akan upload video setiap hari daripada hari Isnin dan hingga hari Jumaat setiap minggu jam 8 malam. Okey, sekarang kita fokus untuk siri pertama kita, Kuala Lumpur Bangkit. Ikuti perjalanan saya, okey. Kalau korang baru tonton video ni, okey, korang belum terlambat, tonton daripada awal, okey, description dekat bawah.
kau boleh tekan link dekat bawah. Okey. Okey, bersempena juga hari ini adalah hari kemerdekaan yang ke-63. Okey, so selamat menyambut kemerdekaan kepada seluruh warga Malaysia, tak kira Melayu, Cina, India, Iban, Kadazan, Dayak, semua kaum-kaum minoriti di Sabah, Sarawak dan seluruh dunia. Seluruh Malaysia, okey. So kita berhak meraihkan kemerdekaan ini. Itu saja daripada saya, Genji Manager. Jumpa lagi esok di Piala Malaysia. Yeah.